Ini kita berbuka dengan char kway teow basah. Ini ada udang dalam tu. Resipi Cik Nom. Ini request, special request daripada Pak Ustaz kita. Paste char kway teow ni kena buat sendiri. Tadi kita dah rebus kepala udang. Lepas tu dah kisar, campur dengan bahan kisar yang kita tumis tadi. Itu letaklah kikkan bilis sikit kan, letak sos-sos yang Cik Nom suruh letak sejarilah ini. Lepas ke tak ni Cik Nom? So nanti kita goreng udang ni dengan kuih-kuih tu, dengan paste tu, and soya-soya tu telur. Jadilah menu berbuka pada hari ini. Pula boleh tengok tangan punya rinai tunjuk ni. Itu ini, itu saya kucai, itu tauge. Cili tak pakai cili jeruk, saya pakai cili padi je sebab dua-dua suka pedas. Macam tu lah sis. Ini dah kita letak balik dalam fridge. Tunggu sekejap lagi, nak berbuka pukul 7 suku baru kita bam masuk dalam kuali.